Okey, assalamualaikum semua. So, selamat kembali ke channel Fudin. So, hari ni kita dapat satu lagi kereta yang tak sepatutnya di drift, iaitu kereta F1. Okey, terima kasih Abu sebab bagi link kereta ni. Jom kita test F1 kalau buat drift apa jadi. Let's go. Tayu chain juga. Tak dapat perfect run ni. Dari F1 ni. Sedap,
Okay. Mana tu kita tengok replay lah, apa dah jadi. Pusing.